Waktu cari apa dewan untuk majlis kahwin tu banyak tempatlah survey. After dah berapa lama tu kita dah kat top 3 lah macam tu. So Timora menjadi pilihan lah lepas tu. Tapi ada bincang dengan keluarga lah. Aku pilih. Macam mana tahu tu IG, kawan-kawan. Itulah. Alhamdulillah kalau ikutkan semua lengkap lah. Segi lengkap daripada briefing sampai hari majlis, makeup artist, fotografer, videografer semua dah boleh lah 9/10. Timora merealisasikan impian perkahwinan kami.